Sebelum kita mulakan chapter review, di sini aku nak highlight channel Usamah Property Agent yang menyajikan konten-konten berkenaan rumah. Channel ini sangat-sangat membantu bakal pemilik rumah sebelum membuat keputusan wajar atau tidak sesebuah rumah itu untuk dibeli. Channel ini juga turut memberikan cadangan the do and the don'ts sebelum memiliki sesebuah rumah. Usamah juga memiliki banyak senarai rumah-rumah yang berbaloi untuk dimiliki. Dan sekiranya anda ingin membeli rumah, berundinglah dengan Usamah kerana beliau adalah top 1 agent sub-sales di Chester tahun lepas. Bahkan banyak membantu klien menjual properti mewah seperti semi-D dan bungalow. Link channel dan WhatsApp link Usamah aku tinggalkan di ruangan description di bawah. Sebelum ini, aku pernah menghuraikan kepada korang berkenaan satu teori ending One Piece dari Goldie Roger. Tapi untuk section kali ini, aku masih akan membahas tentang teori ending One Piece bermula dari bahagian yang pertama sehingga tamat teori ini. Kredit juga untuk Goldie Roger untuk teori ini dan Nathanistic kerana telah menterjemahkan teori Goldie Roger. Jadi jom kita mulakan video ending One Piece di bahagian pertama. Setelah Egghead Island Arc, dikatakan yang pulau seterusnya yang akan dijaki oleh Mugiwara Pirates adalah Elbaf. Dan ini sememangnya sudah berkait dengan apa yang telah pun terjadi dalam manga One Piece sekarang ini, di mana dalam One Piece chapter 1110 ke atas kita sudah melihat yang The Giant Pirates yang diketuai oleh Dory dan Brogy telah pun tiba dan sertai sekali pertempuran yang sedang berlaku di Egghead Island. Jadi memang tidak pelik kenapa destinasi seterusnya untuk Mugiwara Pirates ini pergi adalah Pulau Elbaf. Lalu dikatakan tema utama Elbaf pada dasarnya adalah fable, iaitu hanyalah kisah dongeng. Fable adalah Elbaf yang diterbalikkan. Maksudnya di sini, fable adalah tempat yang menjawab hampir semua pertanyaan di dunia One Piece secara dongengan. Hal ini memang tak diragukan lagi sejak Dory dan Brogy percaya akan satu kisah dongengan yang kini boleh dikatakan ia sememangnya benar-benar wujud, iaitu berkenaan Dewa Matahari, The Sun God Nika. Siapa sangka dulunya saat pertama kali orang ramai mula mengatakan yang Joy Boy adalah dari bangsa Elbaf, ramai yang mengatakan itu hanya dongengan semata-mata dan ia tidak pernah berlaku dan tidak benar. Tapi sekarang ianya sudah terjawab, di mana melalui siaran langsung Vegapunk sendiri mengungkapkan yang Joy Boy adalah dari bangsa Elbaf. Jadi ini mengukuhkan teori ini bahawa apa sahaja fable, iaitu dongengan yang ada terkandung di Elbaf selama ini, mungkin hampir kesemuanya adalah tepat dan akan terjadi. Dalam karangan Nathanistic ini, dia juga ada menyatakan di Elbaf ini mungkin tidak banyak pertarungan yang berlaku, tapi kita perlu menyangkalkan kenyataan ini kerana Elbaf nampaknya akan menjadi suatu tempat yang menjadi tumpuan untuk berlaku peperangan terbesar setelah ini. Kenapa kita perlu yakin akan hal yang demikian? Kerana sekarang World Government pastinya bukan lagi akan meletakkan pasukan Revolutionary Army sebagai musuh terberat mereka. Akan tetapi sekarang yang akan menjadi musuh terketat untuk World Government adalah Mugiwara Pirate dan alliance-nya. Jadi setelah ini, walaupun Mugiwara Pirates mampu melarikan diri dari genggaman Gorosei di Egghead Island, tapi nampaknya World Government tidak akan berdiam diri lagi kerana Mugiwara Pirate sudah tahu banyak rahsia berkenaan dunia. Dan disebabkan ini, pasti akan ada beberapa angkatan Marine maupun Gorosei atau bahkan The Holy Knights akhirnya telah bertindak untuk menghentikan Mugiwara Pirates. Dan keadaan ini akan menimbulkan peperangan terbesar di Elbaf kerana pertembungan 3 penjuru akan berlaku, di mana bahagian yang pertama adalah Mugiwara Pirates, yang kedua adalah Red Hair Pirate, yang ketiga adalah World Government maupun Marine ataupun Gorosei ataupun bahkan Holy Knight. Kenapa kita perlu nyatakan Shanks dan krunya dalam war ini? Ini adalah disebabkan Shanks mempunyai perkaitan dan kenalan dengan bangsa Elbaf. Ditambahkan lagi, Elbaf sendiri adalah tanah jajahan untuk Red Hair Pirate. Kemudian dalam teori ini juga ada menyatakan yang di Elbaf ini ada markas sebenar dari Special Science Group, iaitu SSG. Di sini ada banyak pengguna Devil Fruit
yang melatih diri mereka untuk membangkitkan kekuatan Devil Fruit mereka masing-masing. Kebangkitan sejati adalah ketika pengguna yang berbeza menggabungkan kekuatan mereka untuk menciptakan kekuatan baharu. Inilah yang dilakukan Vegapunk kepada Jewelry Bonnie, dan nampaknya kita bakal setuju dengan kenyataan ini, kerana sekarang pun Bonnie, walaupun dia hanya memakan Devil Fruit ciptaan Vegapunk, namun dengan imajinasinya dia turut mampu membangkitkan form Nika. Tapi tentu sahaja form Nika yang ada pada Bonnie ini masih lemah jika ingin dibandingkan dengan form Nika yang ada pada Luffy. Dan mungkin setelah ini di Elbaf, Oda akan menunjukkan beberapa lagi keadaan yang pada awalnya ia memang sukar untuk kita terima dan aneh, tetapi pada akhirnya ia masuk akal untuk difikirkan, seperti apa yang dinyatakan akan berlaku di markas SSG yang ada di Elbaf ini. Dan tidak hanya itu, bahkan Nathanistic akan menyatakan yang Luffy juga akan bertemu dengan Monkey D. Dragon di arc Elbaf ini. Dan ini pun perlu kita katakan yang ia mungkin semakin tepat, kerana sampai bila lagi kita ingin menunggu kemunculan dan pergerakan dari Monkey D. Dragon ini? Takkan sampai Luffy nak ditangkap oleh World Government baru Dragon ingin bertindak. Seterusnya, teori ini juga menyatakan yang Bonnie akan menerima chip memori Kuma setelah ini berkat pengorbanan Vegapunk, dan otak Vegapunk setelah ini akan disimpan di dalam kapal Dragon. Dan di arc seterusnya ini dikatakan Nico Robin akan bertemu Soul kembali, dan ini memang nampaknya akan berlaku kerana kita sudah pun tahu yang Jaguar di Soul masih hidup setelah kita ditunjukkan reaksi darinya yang duduk santai ketika mendengar broadcast Vegapunk sebelum ini. Bahkan tidak hanya Robin, Luffy juga akan bertemu dengan Raja Loki yang baru saja ditabalkan menjadi raja. Belum ada kabar mengenai ayah Loki, tapi Loki menyebutkan bahawa ayahnya telah hilang selama 60 tahun. Dan selain dari hal-hal seperti ini, dikatakan juga yang Oda akan mengungkapkan berkenaan apa yang terjadi di Void Century dan Ancient Weapon di arc Elbaf ini, di mana dikatakan Uranus adalah pesawat luar angkasa yang mampu melakukan perjalanan ke bulan. Namun ini adalah pesawat ruang angkasa bersenjata yang mampu melakukan pemusnahan massal dan menggunakan listrik atau bahan api sebagai sumber energi utama. Dan sekarang kita sudah tahu yang Vegapunk ada mendedahkan berkenaan kecurian The Mother Flame yang digunakan untuk menghancurkan Lulusia Kingdom. Jadi dengan tenaga dari The Mother Flame ini, nampaknya dari kenyataan ini Uranus dapat dihidupkan dan digunakan kembali. Kemudian dikatakan lagi Uranus digunakan pada kerajaan kuno 900 tahun lalu. Itu tidak cukup untuk menghancurkan kerajaan kuno meskipun kerajaannya terpecah-pecah. Namun dampaknya menyebabkan bekuan ais hancur seperti bendungan yang menahan air tawar dalam jumlah yang besar. Ais yang hancur menyebabkan air tawar keluar dan permukaan air naik secara drastis. Banyak bahagian kerajaan kuno yang terfragmentasi maupun tenggelam. Ini adalah awal dari zaman ais yang dimulai 900 tahun lalu. Kesan dan dampak Uranus bersamaan dengan banjir besar yang menyebabkan material bumi terlempar ke langit sehingga menutupi sebahagian besar sinar matahari. Dunia kemudiannya mengalami 100 tahun musim dingin dalam kegelapan. Dengan bantuan Agashi, iaitu Poseidon dari 900 tahun lalu, Noah membawa peninggalan penting dari kerajaan kuno untuk disembunyikan di pulau manusia ikan. Salah satunya adalah surat permintaan maaf dari Diras kerana tidak mampu menepati janjinya kepada Agashi. Dia memberitahu Agashi bahawa dalam 900 tahun lagi seorang lelaki akan muncul untuk memenuhi janji itu. Janji tentang membiarkan rakyatnya melihat dan merasakan kehangatan sinar matahari. Zunisha pada ketika itu baru berusia 100 tahun. Dia adalah salah satu penjaga kerajaan kuno. Tuannya adalah klan Kozuki. Dia diperintahkan untuk melindungi sesuatu, tapi dia telah gagal melakukannya. Hal ini secara tidak langsung menyebabkan sebuah kekuatan Devil Fruit digunakan pada Zunisha yang menyebabkan dia gagal. Kerana itu, ketua dari klan Kozuki itu memerintahkan Zunisha untuk tidak pernah kembali ke Wano. Tidak untuk 1000 tahun berikutnya, lebih tepatnya 900 tahun. Wano menutup perbatasannya sekitar 100 tahun kemudian setelah menyelesaikan beberapa peristiwa penting dan terpaksa melakukannya. Sekitar pertengahan abad kekosongan, Imusama melakukan operasi abadi pada dirinya sendiri. Sebelum itu, dia juga sudah menghilangkan penuaan dirinya, dan tidak lama setelah itu,
Joy Boy akhirnya dikalahkan. Kabar ini mulai tersebar bahawa dalam 800 tahun lebih Nika akan muncul kembali. Pembersihan besar-besaran dimulai dalam beberapa dekad mendatang. Poneglyph mulai menyebar ke seluruh dunia. Wano kemudiannya ditutup. Pemerintahan dunia terbentuk. Uranus disembunyikan. Poseidon sudah tidak ada lagi. Dan Pluton juga hilang setelah ia ditenggelamkan. Jadi ini dia ending One Piece untuk bahagian pertama, dan nantikan bahagian kedua.